Champion Fury Championship, like Twin Championship, uh, whatever yang ada lah, uh, Beyond ke apa-apa lah, uh, ada uh, kita have to support. Dan memang saya nak lihat dia satu hari duduk dekat pentas dunia lah. Awal bulan hari tu ada Fury Championship, abang tahu tak pasal? Ah, tahu. Fury Championship tahu. Dan ah. Uh, boleh saya katakan event itu berlangsung dengan penuh gilang-gemilang. Ramai hmm. yang berkata event, event seperti bertaraf antarabangsa juga. Hmm. Uh, kalau abang tengok, um, dari sudut mata seorang penonton dan juga hmm. rakyat Malaysia, macam mana pendapat abang tentang Fury Championship ni yang dianjurkan oleh anak tempatan kita? Oh, bagi saya, uh, um, excellent lah. Bagi saya, berjaya. Satu event yang sebenarnya itulah yang perlu uh, kita buat. Dan hari ini ada... Apa ni uh, Jan Abed Jair Abed dan Dengan uh, siapa? Wafi, Wafi. Uh, Dan mereka berjaya buat bersama pasukan-pasukan mereka We have to give uh, fully respect uh, to them Sebab diorang berjaya buat satu benda yang Ini yang kita nak sebenarnya dekat Malaysia Negara kita Dan sebab tu saya juga ada bercakap Kalau kita boleh support our next country kita Kita punya jiran kita uh, Untuk combat sport di sana Why not kita support kita punya negara dulu juga sebab tu siapa-siapa yang akan buat uh, tournament combat sport dekat dalam negara kita we need to support sebab kalau tak ada support the fighter takkan akan satu walaupun dia diiktiraf they have no money dia tak ada salary dia tak ada ni semua jadi uh, bila tak ada buying power from the uh, consumer from uh, lah masyarakat semua ni untuk support uh, this uh, event events yang macam ni maka mereka ni akan yalah You kena faham kan ya? Orang yang minat dalam combat sport ni Dia kadang-kadang bermatian-matian Untuk duduk dalam Tak apa Satu malam dapat RM500 pun ok RM1000 pun ok Adakah that is the value untuk mereka Yang kadang-kadang nak fight Kena training 3 bulan, 4 bulan Cukup-cukup Sekali bila fight dapat RM1500, RM1000 bagi saya kan Jadi Bila ada macam Fury Championship Like Twin Championship uh, Whatever yang ada lah Beyond ke apa-apa lah Uh, ada uh, Kita have to support Then Bila sukan tu naik Maka sponsorship akan masuk Then the Our fighter Boleh dijaga dengan baik Itu yang cuba Dan sebab tu saya pun uh, Join As a Bukan Saya nak kata saya promotor Saya bukan promotor Tapi saya join as a Announcers Mungkin macam Orang yang selalu uh, Buat bising lah Untuk pastikan Satu-satu event tu naik lah sebab saya nak orang buying tickets and Macam contohnya GIBC uh, Farhan buat mm -hmm. uh, Di Johor ketika Farhan menang Bell yang terakhir mm -hmm. itu Dan uh, persaraan dia sekali Lepas tu Kelab Boy pun lawan and Putih Pretty Boy lawan Ada lah a few fighter from Malaysia lawan Dengan luar negara Kita come to support walaupun kita tak dapat apa-apa Benefit kat situ tapi saya pasti Uh, organizer dapat benefit tu. Jadi kita nak benda-benda macam tu berlaku kepada semua organizer yang ada dalam negara kita lah. Ha ada kejutan juga di Fury Championship di mana Putih Pretty Boy ha. uh, akhirnya boleh saya katakan uh, rakyat Malaysia dah mula nampak dan nampak siapa Putih Pretty Boy dan ramai yang memuji juga uh, Pretty uh, Putih sebagai band Whittaker versi Malaysia katanya ha. dan waktu tu dia ada call out Adi Golden Boy untuk hmm. next fight pendapat bang kalau sekiranya fight itu berlaku okey saya dekat sini uh, saya 50-50lah Uh, putih uh, adalah favorite fighter saya. Putih uh, saya anggap macam saya punya adik lah, eh. Dan uh, bagi saya kalau perlawanan itu memberi manfaat kepada Putih is good. Maksudnya bagus untuk Putih. Uh, tapi kalau tidak memberi manfaat I think better jangan jangan kita ambil as a because adli kita kena tengok far age. Adli dah 37 tahun. Saya rasa 37 dah, tahun. Dah, dah nak awal 40-an. Ha, saya, saya saya tak rasa 40, 37. 37. Tak tahu 3, ada yang kata 37, ada yang kata 39 kan. Ah uh, daripada age jauh lah. Nah, sebab uh, Putih 27 tahun. Ha, macam saya 36 nak pergi lawan dengan budak muda 20 ni tak termakan kita dia lagi lebih. Kan? Jadi dari segi uh, Age pun, uh, walaupun ada yang kata Age itu bukan satu perbandingan Tapi dalam sukan Ya yeah. Sebab uh, dia tak boleh terlalu jauh uh, Tapi walaupun ada uh, Profesional boxer dunia Kadang-kadang umur dah 39 Lawan dengan 27 pun ada Menang ya yeah. Bagi saya mungkin juga, boleh jadi juga it's not uh, Numbers is not important Tapi bagi saya Kalau perlawanan itu berlaku Adalah untuk kebaikan kedua-dua untuk putih pretty boy hmm. Untuk ada Groom boy Yes make it happen Tapi kalau dia tidak memberi manfaat Better don't lah hmm. ha, Sebab putih Jauh lagi uh, Jauh lagi dia punya Kedudukan dia boleh capai Dan saya yakin Kalau dia ada ya Of course dia ada manager yang sangat bagus Farkan Dan dia, kalau dia ada supporter di luar yang lebih Bagus juga menyokong dia I think dia boleh jadi Fight for one day for international Bukan untuk Asia saja. Dia boleh pergi jauh lagi sebab dia ada potensi untuk pergi jauh sangat-sangat. So walau, uh, dan saya memang apa sahaja yang perlu bantuan dan, dan sokongan daripada saya untuk putih pretty boy ni saya akan buat. Sebab saya uh, memang nak tengok putih pretty boy ni pergi jauh. Saya memang nak tengok putih pretty boy. Sebenarnya saya dah tengok putih pretty boy ni uh, last uh, bulan Februari. Saya kata kenapa Uh, uh, orang muda yang macam ni begitu hebat orang tak kenal ada tengok tak video saya ada pergi turun je kan itu pertama kali saya kena putih pretty boy that is the first time saya kata tak boleh ni budak ni mesti kena keluar that's why saya waktu tu saya ada buat a few video-video montage untuk dia juga saya hype kan dia juga so, saya selalu cakap-cakap pasal dia juga terus so, ada saya selalu share dalam story pasal dia lah selalu kerap sebab saya nak orang kenal dia jadi Alhamdulillah Furi ambil pergi dia fight sebenarnya waktu kalau saya tahu putih pretty boy datang malam tu mungkin okay, saya datang lah sebab putih pretty boy pun dia ingat saya tahu hari hari event tu dia call saya abang mm -hmm. abang datang tak fury saya kata abang tak datang lah sibuk sangat lah hmm. ya ke bang abang tak datang ke so, saya macam kata kenapa uh, uh, putih ada kat situ ke bang putih fight ya bang alamak waktu tu dah pukul 8 mm -hmm. saya kalau pergi saya rasa tak sempat waktu saya kat Negeri Sembilan Nak turun ke KL Saya kata alamat tak sempat Saya tengok kat YouTube lah Jadi, Sebab -bab tu pun surprise kan Orang surprise. pun tak tahu Last minute punya fight mm -hmm. Dan dia pun beritahu dengan saya, dia pun Dia ingat saya tahu Kalau tak saya pergi lah Bagi saya uh, we, uh, Dalam dunia uh, Boxing ni Semua kena cabar mencabar Who the best mm -hmm. kan Tapi ada perkara juga yang lebih baik kalau kita tidak perlu mencabar di kalangan dalam negara kita tapi melainkan kalau kita nak memang ada kontens yang macam siapa yang terbaik di dalam negara kita ha, siapa boxer yang terbaik dalam negara kita itu pun kena ada kan tapi saya rasa untuk orang lawan putih bukan mudah lah ha, bukan mudah ha, dan saya juga difahamkan ada yang similar macam putih pretty boy ni yang saya difahamkan dalam TUDM dalam tentu udara itu yang diberitahu oleh putih sendiri dia kata abang ada putih orang yang sangat merendah diri. Tak tahu dia selalu cakap ada orang jauh lebih hebat daripada dia. Tapi saya rasa saya tak nampak lagi. Mm. Tapi dia selalu cakap ini tumbang dekat dalam TUDM ada ramai lagi hebat daripada putih bang. Itu kata dia. Dia kata nanti kalau abang nak putih boleh tunjukkan macam itulah ada ada tapi dia tak dia seseorang yang tidak mengangkat diri dia. Sekarang ni kan tengah viral kata putih sombong, sombong kan. Mm. Pasal dia calling out uh, apa ni Adli Golden Boy uh, Adli Golden Boy okey satu saya nak bagi tahu you tak kena putihlah putih ni dia tak pernah bercakap dia bukan kaki cakap dia bukan kaki cakap jadi dia calling out tu uh, adalah mungkin uh, ada sebab dia calling out tu dia bukannya jenis macam aku nak cabang kau aku nak cabang kau aku nak cabang kau dia bukan orang yang macam tu uh, dia dia nak lawan kat luar dia kata dia nak lawan dengan orang negara luar uh, jadi itu saya tahulah tentang Putih lah saya kira abang cukup rapat juga dengan Putih Pretty Boy Kalau abang boleh gambarkan seorang Putih Pretty Boy tu bagaimana Mungkin ramai rakyat Malaysia yang tak kenal lagi dia Tapi nak mengenali siapa Putih Pretty Boy tu Putih Pretty Boy ni walaupun saya tidak mengenali lama Tapi saya selalu bercakap dengan dia Selalu berhubung, selalu berwhatsapp dan sebagainya Dia, satu dia adalah First, dia memang ada good Dia memang ada talented lah Dia ada talent kalau dia can focus double Sekarang ni dia bekerja dengan TUDM And dia tentera udara kan Kalau dia boleh focus double Dia akan boleh jadi satu fighter yang No, every, dia macam ni eh Kita ambil pemain bola Messi is a uh, gifted Betul uh, Cristiano Ronaldo adalah hardworking punya apa ni talent Putih ni dia adalah gifted Dia macam Messi kalau dia hardworking macam Cristiano Ronaldo, oh, dia boleh pergi jauh sangat. Because why? Satu, dia adalah orang yang tahan pukulan. Tak semua orang boleh tahan pukul lah. Eh, semua orang boleh jadi boxing. Kena satu kali, dua, tiga, empat kali body shot, memang tumbang. Dia tak. Dia susah nak tumbang. Dia degil, degil. Kalau uh, kerajaan, eh, tak, kita jangan kata kera kerajaan lah. Kalau dia diberi pilihan boleh berhenti lah, contoh eh. Then, fokus to boxing dan cukup salary dia. Saya cakap dia boleh Kita akan tengok satu boxer Yang akan main dekat Allah di Riyadh kot Boleh pergi sampai situ Dia boleh sampai ke tahap tu Saya bukan cakap ni untuk Eh, eh gila ke Yusof Azmi Boleh ke? Saya tahu dia boleh You know why? Sebab dia ada speed Yang tak ada orang ada Saya tengok Filipin main Saya tengok uh, Uzbek main Kalau kita tengok betul-betul lah Dia orang semua ni 100% focus on training saja. Kan? Macam mana you nak suruh okay, Orang ni kena kerja Kena training Dengan orang ni yang fully training You suruh lawan Mestilah yang fully training menang Sebab dekat dalam sukan ni Siapa lebih training Dia yang lebih baik Kalau kita tengok Usain Bolt Waktu dia masuk Olimpik pada tahun 2002 Dia kalah Tapi dia comeback 2006 dia fokus on training 2-4 tahun Training saja Orang fun untuk dia Daripada dia dapat nombor 8 Dia dapat nombor 1 Dan pecah rekod dunia Jadi kita kalau nak putih ni uh, One day ada dekat Las Vegas ke Dekat Riyadh ke Atau kat Tonton Terhem Spon ke apa Kita kena support dia Of course lah support ni bukan cakap kan? Macam mana dia, he uh, can get the salary Macam mana dia nak Supaya dia ada anak Anak tiga orang Hari-hari susu Hari-hari pampers pelajaran dan sebagainya Jadi kita kena bagi dia fokus on training Kalau tanya pada saya Dia memang boleh pergi jauh sangat Dia memang sangat-sangat boleh pergi jauh Kalau kita tengok eh Dekat Sukan C yang dia tak berjaya lepas pun dengan Filipin Tapi itu pun 50-50 yo. -50. Saya ada tengok dia lawan kat Sukan hmm. Dia tak boleh lepas dengan Filipin semua orang tahu Filipin kenapa kuat sebab Manny Pacquiao. Sebab dia ada satu apa, ni fighter dunia yang duduk kat dalam Filipina itu Manny Pacquiao. Jadi, amateur dia jadi kuat, sponsor dia kuat masuk, Events dia banyak. Jadi banyak orang fan, sponsorship mungkin whatever lah big brands masuk. Jadi dia punya fighter kerja dia training, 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 training tak buat benda lain. Jadi kita nak fighter kita bagus, kita kena suruh dia training berkaitan dengan anak Abang Yusuf sendiri iaitu Al-Fatih. Saya tengok followers pun dah makin ramai dekat hmm. Instagram dan saya kira selepas dia uh, join 2 uh, Championship, nama dia pun dah semakin yeah. naik juga. Uh, sebagai seorang bapa, macam mana harapan Abang Yusuf terhadap Al-Fatih dalam combat sport ni? Saya memang uh, saya punya goals lah uh, bukan ya lah of course goals ni kita kita work together lah saya bergerak dengan Al fatih um, saya memang nak lihat sangat Afati Wandi dia main di Riyadh lah. Saya nak lihat itu. Dan that's why saya give a fully commitment untuk dia. Dan uh, saya memang spend uh, tapi saya ajar dia uh, live bukan senang cari duit saya kata And sebab sebab uh, semua coach ni perlu dibayar. Dia bayar. Dan pemakanan dia Daripada sekarang dah Memang dia dah ada orang yang menjaga permakanan dia Dia kena makan apa kena ni Daripada sekarang Jadi sebab tu Sekarang dia fight pun Saya just nak naik hype kan nama dia je Sebab saya tahu uh, Kalau dia punya Sekarang cara fight dia Budak uh, Apa tu weight dengan dia tak main, boleh main dengan dia Saya tahu benda tu Sebab Dia dah training triple daripada diorang kan tapi of course saya dia kena uh, kena cari rank tu dan itulah tengah nak bincang dengan uh, organizer uh, Fatih macam nak start main untuk empat uh, round dia tak nak main tiga round sebab dia nak ada rank kan uh, tapi tak tahu boleh ke tak boleh sebab dia baru 13 tahun rasa tahu saya untuk lawan untuk rank ni uh, dia kena umur sekurang-kurangnya 15 tahun tapi saya nak try tanya boleh ke dan memang saya nak lihat dia satu hari duduk dekat pentas dunia lah uh, Saya memang nak tengok benda tu Sebab tu harapan saya tu memang uh, Tinggi lah pada dia kan uh, Pada Fatih Pasal saya tengok dia training Saya tengok dia punya usaha Saya tengok dia Kalau cerita pasal dia ni sedih pasal Dia uh, fokus sangat-sangat dengan dia punya training tu Sampai kadang-kadang kan dia uh, Dia tidur satu hari 5 jam je tau Suatu budak kecil yang tidur satu hari 5 jam Dia tidur 5 jam je dia tidur 5 di Sebab setiap malam dia ada kuliah Dia ada Quran Dia ada ni semua Dia memang kena fokus dengan dia punya kuliah Quran ni Sebab ada anak saya ni um, Kau buatlah apa sekalipun Malam you have to be with Quran lah Kalau tak ada Quran uh, Apa pun you nak buat Saya tak saya tak pandang Sebab Saya tahu Sebab satu hari nanti Dia orang akan jadi popular Kalau jadi ahli perniagaan Dia akan jadi orang kaya Mungkin Kalau jadi ni uh, Tapi kalau dia tidak ada Quran Dia tidak ada uh, Maksudnya uh, Kuliah ni penting dalam hidup dia orang ni Sebab Uh, dia tahu oh kalau aku jadi orang senang aku tak boleh sombong kalau aku jadi orang mampu aku kena aku tak boleh sombong uh, saya training dia orang punya fikiran macam tu uh, jadi benda tu memang perlu sebab tu saya penat macam mana pun after maghrib saya memang akan duduk dengan dia orang saya everyday duduk dengan dia kecuali pergi bercuti bercuti tu kita akan buat ringkas je lah kalau tidak bercuti memang kita hari-hari masuk daripada maghrib dan kita akan habis pukul 10 Sepuluh malam. Kita akan buka kitab. Kita akan taklim. Kita akan baca Quran semua. Dan kadang-kadang saya faham. Penat dia macam mana. Dia kena balik sekolah. Jadi dia kena tukar jadual dia. Bayangkan sekarang ni maksudnya uh, dia akan keluar lepas subuh tu. Pukul 8 lah. Biasanya pukul 8. Dia kena habis training pukul 12. Lepas uh, So dia kena sambung pergi sekolah. Malam dia kena sambung training sampai pukul 1-2 pagi lah. Ya. Dia dah kena tukar dah. Sebab dia, dia dah kena pergi sekolah balik. Sebab cikgu dia dah cakap, Fatih uh, you have to come back to school balik sebab ada benda-benda yang uh, you kena selesaikan jadi dia kena pergi sekolah balik ni untuk next fight Al-Fatih bila tu itulah twin championship invite dia juga mm -hmm. lawan uh, dekat dataran merdeka ni bulan mm -hmm. 6 sepatutnya dia bulan 8 mm -hmm. Al-Fatih akan ada game bulan 8 di twin championship dia buat di stadium Nilai uh, stadium negeri Arena Negeri 9 tu mm -hmm. lepas tu bulan 10 di tempat Aaron Aziz mm -hmm. datuk Aaron Aziz uh, dia invite al Fatih lawan juga So bulan 11 Mungkin lah Furi Championship panggil dia uh, Furi Championship panggil dia ha, uh, Lepas tu bulan 12 ha, uh, Dia lawan dekat Dengan sekali dengan kilat boy putih Pretty boy ada mm. uh, Dia join sekali lah ya. uh, Tapi ni dia dah tambah satu lagi fight uh, Apa di Twin Championship minta dia lawan Bulan 6 ni Yang uh, PM rasmi kan Hari belia mm. di dataran Merdeka tu kan uh, Mungkin dia lawan tu lah dia, dia Saya tanya dia nak lawan tu Twin panggil tapi itulah dia sebab salah sebab tuis panggil kan, dia kata okey lah jadi tahun ni dia akan ada lagi lima fight lah hmm. tu dia tengah cuba buat hal lah tu okay, last bang uh, mungkin harapan abang sendiri untuk uh, scene combat sport dekat Malaysia ni mengambil kira hmm. uh, scene combat sport dekat Malaysia ni dah semakin meluas dan diterima uh, rakyat Malaysia sendiri harapan saya uh, uh, pertama, kita kena jadikan combat sport ni adalah satu uh, uh, mengisi eh lapang anak-anak uh, muda, kanak-kanak kecil ni ada orang kata ni, eh, combat sport ni benda pukul-pukul, gaduh-gaduh ni tak bagus lah uh, ini lagi bahaya <laughs> main handphone, gadget, you main game semua kan jadi sebenarnya bagus sebenarnya combat sport ni supaya uh, mereka ada seni mempertahankan diri okay, it's okay, you pergi training tapi kalau you tak nak fight, it's okay, tak payah pergi fight uh, tak semestinya pergi training, you should be going to fight you tak payah, oh kena pergi fight, lawan, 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 tak Eh, dulu anak saya training ni pada 5 tahun, tak ada pun pernah-pernah fikir nak pergi fight pun. Tiba-tiba ada satu cikgu tu datang, dia offer, uh, nak fight tak? Tengok dia macam boleh fight lah. Ya? Uh, so, uh, tanya Fatih dengan Akis, nak fight ke Fatih Akis? Kakak Diana yang eh, tanya, kak hmm, uh, boleh ah try. Uh, macam tu je. Tapi sebenarnya pentingnya uh, seni mempertahankan diri ni, combat sport ni adalah untuk diri kita diragut ke, dirompak ke, maybe kita menjadi seorang mata-mata kepada masyarakat. Jadi bagi saya, kita we need to support. Whatever combat sport yang akan dianjurkan dalam negara kita, kita should support. Cuma kita kena tengok, big big event ni kita kena organise bersama. Contoh, Furi Twin Championship nak buat bulan 8. Okay, maybe Furi Championship yang buat bulan 8. Mm -hmm. You buat bulan 10 Contoh Furi Championship nak buat bulan 10 Twin Championship jangan buat bulan 10 mm -hmm. Okey uh, apa ni bulan 10 apa ni uh, uh, kita tahu fully buat okey daripada WWC, WWC jangan buat Warzone uh, World Championship buatlah bulan 12 kena coordinate sebab big event ni uh, bila kita buat satu big event ni fund dia keluar banyak tak semua orang uh, can get um, the whole apa ni costing for the sponsor tak sponsor akan masuk the whole costing tak maybe half uh, sponsor half kena cari duit sini. Yeah. jadi kalau event tu orang kata lama aku dah pergi sini Bulan 10 Aku dah pergi bulan 10 kat Twins Takkan nak pergi bulan 10 lagi kat Fury Takkan nak pergi bulan 10 lagi dekat uh, Warzone Jadi diorang tak ada bajet Walaupun tiket RM25 RM30 RM50 RM80 Tapi still money Jadi maksud saya Big-big uh, organizer ni Kena work each other hmm. Abang uh, contohnya Contohlah ibarat macam pelakon-pelakon ma uh, Dekat negara kita Sharnas uh, Zul Arifin Betul Kusyari Eh aku akan keluar wayang bulan 8 Kau nak keluar bulan apa? Hmm. Okey, aku keluar bulan 11 Kau keluar kena jangan bersaing jangan bersaing please jangan bersaing sebab bila bersaing you tak akan dapat kebaikan alah malah aku tak suka lah twin ni ya aku tak suka lah furi ni aku tak suka lah no we need to support each other sebab benda ni adalah combat sport yang sangat bagus kita kena buat sampai kerajaan negara kita masyarakat kita love to the sport ni tak ada nanti kan kejap lagi berlaku satu event-event macam ni kan orang ni bergaduh, orang ni bergaduh, orang ni bergaduh, bergaduh. Jadi perkara mulut-mulut uh, -mulut puaka ni bila bercakap, dia jadi tak elok kepada combat sport ni. Combat sport ni dia tak boleh. Hati nak kena bersih, just fight. We kita nak tengok fighting, kita nak tengok fight, kita nak tengok siapa menang siapa kalah itu je. Bukannya kita nak tengok oh, okey. Apa ni Siapa event lagi santik Siapa lagi event lagi mewah Siapa event lagi ni what? Eh no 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 Bukan itu yang nak kena You kena show the value of the fighter bila fighter You buat event cantik cantik You bayar fighter seribu ringgit Is it all good? Baik you buat event cikai You bayar fighter tiga ribu You buat event besar-besar Tapi fighter Berapa gaji fighter? Dua ribu Contoh Tapi you buat tempat mewah Why not you buat tempat yang sedah Bagi ke fighter empat ribu Saya Saya berpandangan macam itulah. Uh, kalau kita ada rezeki Ada duit kita kongsi Don't uh, Fight each other Jangan Jangan fikir aku punya event lagi hebat, lagi gempak. No, no. Try to coordinate and komunikasi antara all the EO ni, event organizer ni, supaya tidak rugi. Dan bila tidak rugi, ada semangat nak buat lagi. Sebab saya risau. Event organizer ni, first-first founder-founder ni buat. Lepas so, tu dia nampak tak ada support, then dia akan putus asa. Tak boleh nak harapkan Twin Championship semata-mata. Tak boleh nak harap uh, Warzone semata-mata Tak boleh nak harap Fury Championship semata-mata Kena ada a few Kena ada a few Ataupun buat collaboration Don't tamak Jangan tamak Collab Okay uh, Warzone Twins Jom kita collapse Dan panggil all the media Harimau Malaya Semua join join Jom jom kita buat Give some token kepada orang semua Macam tu lah Bagi saya macam tu Kita Sebab kat Malaysia ni Satu je masalah dia Tidak boleh melihat orang lebih daripada dia ini kena ubah mindset ni No untuk apa Sebab kita berbalah Tapi fighter yang kesian Tak ada fight Tak ada duit Tak ada income Jadi saya harap sangat rakyat Malaysia Please support combat sport Whoever Siapa yang buat event tu so. Siapa saja And Jangan sebab aku tak sukalah Apa ni dia buat Aku tak No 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 Letak tepi put aside apa yang kau tak suka Fikir apa kebaikan untuk Uh, negara kita untuk uh, masyarakat kita Eh betul. Dan sebab tu uh, saya ada berbincang dengan Wozon. Wozon ni dia akan buat sesi tarbiah for all these uh, athlete. I mean macam mana nak educate dia how to speak to the media. How dia nak speak to dia punya uh, dia nak influence nak speak to dia punya maksudnya Uh, border around dia Maksudnya nak bercakap Dengan orang Selalunya fighter Tak boleh bercakap mm -hmm. Ya yeah, okay. okay. Aku nak lawan lah Itu je dia tau mm -hmm. Kita akan educate dia Macam akademi fantasia Kita akan educate dia Macam mana nak cakap media Kita kena educate dengan dia Macam mana dia nak uh, Dia nak uh, Berhut Macam mana nak sebut lah? Maksudnya People around uh, him Yang dia boleh Okey, dia tahu nak apa komunikasi, interaction tu Dia tahu nak influence dengan orang tu, dia tahu Itu yang akan dibuat dalam warzone x twins tu Maksudnya dia akan influencekan orang supaya boleh Dia boleh dijual eh, Bukan jual diri eh Maksudnya jual ni maksudnya orang Ya aku sukalah tengok abang uh, Harimau Melayu tu kan Dia bukan saja boleh fight tapi dia macam ni lah Bagus lah, very friendly, very Something like that, ha, macam tu